Okay, event nak start lah. Saya perlahan sikit sebab dia akan menurun dan mekong ke kanan. Okay, mostly, honestly. Oh, kat sini ke? Ya? Alamak, sini. Ini bukit pertama. Ini bukit dia tak lepas ni. Ini pun tak boleh lepas. Tak lepas lah, tak boleh lah. Okay. Mini belo, mini belo. Semua, sentak. Okay. Kita akan lepas rentak ya semua sebab space besar. Kita boleh balik sekali jalan. Okay. Rider semua ready? Okay, dalam kiraan 5, kita akan berlepas. 5, 4, 3, 2, 1. Eh, bukit dah. Huh? Dah bukit dah. Depan tu. Tu geng kita kan? Ya kot. Laju dia. Oi. Come on. Lagi meja. Dengan pancit ni. Yang tiga tu.
Oh, relax, relax. Heart rate dah 180. Last ni bukit penentu 5 km. Siapa terror dia menang lah tu je. Kilo. Mampus. Ini climbing je. Kan? Try ni bang. Okay. Harapkan di depan ni tolong tarik. Okay, climbing dah start. Aduh. Tu sedap ni pakai 20. Okay. Bertahan, bertahan. Kapan ada 16? Mati lah 16. Apa dia? Dia lepas sentak. Dia lepas sentak lah. Susah lah itu. Itu lah. Tapi event pun tak official sangat kan. Saja santai je.
bukit ni. Sikit lagi. Tak boleh nak bercakap. Pedih mata. Buat masa ni masih lagi di depan. Sikit lagi. Come on. Sikit lagi. Finish strong. Okay, last corner kat depan tu. Come on. Okay, mentom. Okay, last lah. Oi, lubang. Lepas corner ni. Yes. Okay. Finishing line. Finishing line. Dekat register nombor apa? Nombor 6. Nombor apa ni? Nombor 1. Nombor 1. Ya. Okey, siap. Ya, tak gambar dulu. Oh, jangan. Mana ni? Tak ada habis. Bagi medal lah. Holding ke 4 ni. Barang ni mah. Okay, 1, 2, 3. Okay lah, tanya. Holding ada lagi nombor? Top tak jinak lah. Betul. Nama nombor 1. Okay. Aduh. Ampun. Delay. Ya awak tak bawa macam nak pecah je tu. Boleh. Tak puas. Holding nombor 2.
Poli nombor 2. Itu kategori. Kita tak tahu ikut kategori ke apa? Kategori. Oh. Baru kita kena pilih. Kalau boleh susun lah. Tak, polting nombor 2. Haa, abang ni. Ambil gambar, ambil gambar. Ambil gambar. Jom, jom. Eh, kenal. Ambil gambar tu, Jai. Konang-konangan. Macam tak nak ambil gambar kat sini kan. Boleh lah. Boleh lah. Yes. KL. Jangan terlambat gambar ke? Gambar-gambar ni sekejap. Okay.